Kerajaan akan memastikan bajet 2023 berteraskan kesejahteraan dan kebajikan rakyat segenap lapisan masyarakat dengan mengambil kira cabaran yang bakal dihadapi tahun hadapan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, antara tumpuan utama dalam bajet 2023 adalah untuk memastikan pemulihan pasca COVID-19 yang turut mewujudkan peluang pekerjaan dan meningkatkan pendapatan rakyat serta kelangsungan perniagaan. Berucap pada majlis penutupan konsultasi bajet 2023 di Kementerian Kewangan pada Selasa, Ismail Sabri berkata kerajaan akan turut memberi tumpuan kepada persekitaran hidup yang selamat dan selesa dengan menitikberatkan pembangunan yang inklusif dan mampan. Bajet 2023 turut memberi tumpuan kepada golongan rakyat yang memerlukan bantuan dengan menambah baik sistem perlindungan sosial serta meningkatkan kesejahteraan hidup rakyat melalui perkhidmatan kesihatan dan pendidikan berkualiti. Terdapat juga cadangan untuk memperkukuhkan kerjasama pelbagai pihak untuk mempercepatkan pelaksanaan agenda pembangunan mampan ataupun SDG menjelang tahun 2030 di peringkat nasional. Mengambil kira cabaran yang bakal dihadapi pada tahun 2023, kerajaan akan memastikan bajet 2023 disedia berteraskan kesejahteraan dan kebajikan rakyat segenap lapisan masyarakat. Ismail Sabri berkata isu dan cabaran yang dibangkitkan dalam konsultasi bajet 2023 itu yang difahamkan lebih daripada 3,000 isu dan 2,000 cadangan telah diterima serta kaedah penyelesaian yang dicadangkan untuk menanganinya akan diperhalusi dan diteliti sewajarnya. Cadangan itu termasuklah mengenai percukaian, pemberian subsidi dan pelindungan sosial, kelangsungan perniagaan dan kemampanan industri termasuk mengurangkan kos menjalankan perniagaan dan meningkatkan pembangunan sumber manusia dan tenaga mahir, produktiviti, teknologi dan digitalisasi dalam perniagaan.